Rabbil alamin hamduhu wa nasta'inuhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla wa may yudlil fala hadiyalah nashhadu an la ilaha illallah wa nashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain sama-sama insya-Allah kita mulakan kuliah Maghrib pada malam ini dengan kita membaca surah Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitonirrajim Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim Arrahmanirrahim Malikiyawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in irdinas siratal mustaqim Siratal lazina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin Amin. Ya Rabbil Alamin, Amin, Amin Moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala akan memberkati majlis kuliah maghrib kita pada malam ini Kuliah ilmu kita pada malam ini Dengan bacaan Al-Fatihah yang kita baca sebentar tadi Yang dikasihi Tuan Imam dan juga seterusnya Tuan Bilal Dan seterusnya ahli-ahli Ahli-ahli Jatuh Kasa Masjid dan seterusnya ahli-ahli jemaah muslimin dan juga muslimat yang bersama-sama dengan kita pada malam ini di masjid kampung manggis kampung madang. Alhamdulillah pada malam ini kita mula kembali kuliah maghrib kita selepas daripada Aidilfitri. Kita masih lagi berada di bulan Syawan, bulan rumah terbuka. Tapi insya-Allah sambil-sambil rumah terbuka, insya-Allah kita hadiri masjid yang sentiasa terbuka. Jadi insya-Allah sambil-sambil kita berjamu selera di rumah-rumah terbuka malam ini kita ambil waktu sedikit uh, 37 minit. Saya set time lebih kurang insya-Allah biasanya 37 36 minit untuk kita bersama-sama menatapi kitab Allah Subhanahu Wa Taala. Pada malam ini insya-Allah atas permintaan saya akan sambung insya-Allah Uh, tadabbur ataupun tadabbur secara ringkas setiap daripada juzuk al-Quran. Kita telah mulakan, saya telah mulakan juzuk al-Quran yang pertama, juzuk yang pertama pada bulan Ramadan al-Mubarak yang lepas. Jadi pada kali ini dan seterusnya insya-Allah cuba untuk uh, melihat juzuk-juzuk insya-Allah. Setiap juzuk daripada al-Quran ini. Artinya kita ada 29 lagi. 29 minggu. Ini lepas hari raya haji ni. Belum habis lagi. Kalau ikut jadual. Alhamdulillah. Moga-moga kita baca Quran. Tak kira lah satu juzuk satu hari ke. Satu juzuk satu minggu. Satu juzuk satu bulan. Kita tahu apa yang Allah Ta'ala sebut. Di dalam setiap juzuk Al-Quran. Yang pertama. Saya ulang balik. Sedikit saja ni insyaAllah. Juzuk yang pertama. Surah Al-Fatihah dan kemudian Surah Al-Baqarah. Surah Al-Fatihah ni pendek. Surah Al-Baqarah ni sangat panjang. Ada lebih kurang 50 muka surat. Ikut standard. Nah, standard apa ni kita kata. Uh, standard ni lah biasa. Jadi insya Allah kita akan tengok. Pada malam ni Uh, juzuk yang kedua ni masih lagi surah Al-Baqarah. Jadi surah Al-Baqarah ni turunnya bila? Turunnya di awal, bermula di awal Ma Madinah Al-Munawarah. Bila Nabi kita mula berhijrah ke Madinah, turunlah surah Al-Baqarah. Kemudian berakhirnya bila surah Al-Baqarah ni? Berakhirnya ialah sebelum Nabi wafat. Jadi ertinya kita boleh katakan surah Al-Baqarah ni dia panjang masa turun dia. Turunnya start daripada awal Nabi Hijrah iaitu tahun satu lah. Kemudian sampailah kepada yang terakhir, bukan terakhir surah Al-Baqarah tapi ayat-ayat yang ada dalam surah Al-Baqarah ni ada turunnya semasa Nabi kita sebelum wafat. Jadi maknanya surah Al-Baqarah ni dah panjang macam tu, terbuka macam tu. Di tengah-tengah surah Al-Baqarah tu turun surah-surah yang lain. Ha, jadi surah al-Madinah ni surah-surah al-Madinah ni banyak. Cuma turunnya selepas al-Baqarah, tengah-tengah ni. Kita akan tengok nanti surah At-Taubah sebagai contohnya, surah Al-Anfal sebagai contohnya, surah macam-macam lagi yang Allah Taala turunkan di tengah-tengah ni. Al-Baqarah ni di awal. Allah Taala yang tentukan ayat mana letak dalam surah mana, semua tu ditentukan. Turunnya tidak sama ada turun awal Madinah, ada turun tengah Madinah, ada turun akhir Madinah. Tetapi Allah Ta'ala susun beritahu kepada Nabi melalui Malaikat Jibril bahawa ayat ni letak di sini. Ayat ni letak di sini. Jadi maknanya letak ayat nombor satu, nombor dua, nombor tiga. Semua tu tu adalah merupakan perintah daripada Allah Ta'ala. Jadi sebab itulah kita tak boleh buat pandai-pandai lah. Ha, kita kata saya rasa nak ubah lah Quran ni saya nak letak ikhraq dulu sebab ikhraq ni turun awal ha, jadi start-start al-bismillah -Al tu kita start-start ikhraq terus ha, tak boleh tak boleh orang pandai-pandai sebab perkara ni telah ditentukan oleh Allah Ta'ala ha, macam mana kita kita sekarang kita tahu dah mudah kita kata buka mashaf mana ada mashaf surah start dengan surah ni surah ni tapi kalau ikutnya zaman Nabi dulu macam mana? Nabi tahu. Nak letak mana, nak letak mana. Ah, inilah dia, dia kata Jibril ni akan datang kepada Nabi pada setiap Ramadan dia akan baca Quran. Jadi malaikat Jibril akan ni di sini, surah ayat ni di sini, ayat ni di sini, ah, macam tu. Itu nombor satu. Yang cantiklah kita kata. surah. Al-Baqarah zaman pemulaan Nabi Hijrah ni dia lain dengan surah Al-Baqarah sekarang. Ayat. Lepas tu dia akan bertambah. Tahun depan dia bertambah lagi. Tahun depan dia bertambah lagi. Ha, nah, last sekali Nabi Jibril datang Alhamdulillah pada hari ini tak ada masalah. Buka masyaf di Masjidil Haram. Nah Sekarang ni paling muka kamu wahai Muhammad ke arah Masjidil Haram. Ke arah Kaabah semula. Tu berlaku bila? 16 bulan 17 bulan. Masa itulah lah sahabat-sahabat tengah semayang setengah tu. Tengah semayang tiba-tiba dapat tahu ayat ni. Ah, ha, berpusing mereka. Daripada sana, imam duduk sebelah sana. Poin pusing macam mana? Ha, dah pusing. Pusing. Jadi imam tu dia kata, imam tu mari ke depan sini, orang semua pusing ke belakang semula. Ah, ha, gitu. Balik. Ah, ha, kita. Sebab tempat tu lah dia kata, Masjid Qiblatain ha, Berlaku di Masjid Qiblatain Di Madinah Jadi kalau kita pergi ke Madinah, kita akan pergi satu masjid Nama dia Masjid Qiblatain Maksudnya Masjid Dua Qiblat Sebab sahabat pada masa itu Tengah semayam mengadak sana Tiba-tiba datang ayat suruh mengadak sana Jadi mereka berpusing Imam daripada sana melompat ke depan Bukan melompat lah, lah ke depan ha. Jadi orang semua Sosok balik ni soh nombor satu eh, soh nombor satu sana jadi nombor tiga gitu. <laughs> kalau tiga soh Itu ha. ha, tu cerita dia sebab mana? sebab ayat ni 144 so, ni tu nombor satu lah perkara yang berlaku rupa-rupanya ha, ada satu perkara lain yang besar yang Allah subhanahu wa ta'ala nak beritahu kepada kita tentang perkara ini masalahnya bukan masalah mengadap saja tapi masalahnya Allah Ta'ala nak beritahu sekarang ni orang-orang Yahudi Orang Bani Israel Dah tak boleh pakai dah Sebab mereka ni dah jadi bodoh Allah Ta'ala kata cerdik mereka ni Oh dapat PhD 50, 20, 3 seorang PhD Kita ni satu pun tak ada PhD Dia ni Pernah poket PhD Tapi Allah Ta'ala kata bodoh Yahudi ni bodoh Sebab apa bodoh? Masa turun ayat tadi tu Dia kata Eh Muhammad ni, Muhammad dan orang Islam ni, apa ni? Sekali mengadak sana, sekali mengadak sana. ah ha, dia kata. Jadi Allah Ta'ala pun jawab. Allah Ta'ala kata, ni balik semula, ayat 142. Allah Ta'ala kata, Kul lillahil masyriq wal maghrib. Ayat 142. Saya baca ni. 142. Baris yang kedua. Kul lillahil masyriq wal maghrib. Allah Ta'ala kata, beritahu kepada mereka tu sikit, orang Yahudi tu, barat, timur ni semua adalah milik Allah maknanya kita mengadap mana-mana pun tak penting Ah ha. maksudnya tak penting ni sebab orang Yahudi kata apa ni sekali timur sekali barat berubah-ubah Allah Ta'ala kata barat timur ni siapa yang buat barat pun Allah Ta'ala buat timur pun Allah Ta'ala buat jadi kalau Allah Ta'ala suruh kita ah, ha, menyuruh kita mengadap timur kita mengadap timur kalau Allah Ta'ala suruh kita mengadap barat, kita mengadap barat. Sekarang ni Allah Ta'ala dah suruh kita mengadap ke Masjidil Haram. Mengadap Masjidil Haram. Apa kamu orang Yahudi sibuk-sibuk? Jadi Allah Ta'ala pun kata, bodoh. Sufah. Kata, Sufah tu bodoh. Eh? Terjemah saya tak tahulah. Terjemah-terjemah kita ni apa. Tapi as-safih tu maknanya orang bodoh. Kalau ikutnya. Dalam terjemahan. Terjemahan yang betul lah. Jadi kemudian Allah Ta'ala kata, wa kazalika ja'alna ayat 143 Allah Subhanahu wa taala tak jawab dulu Allah taala tak jawab masalah apa ni uh, yang patut kita jawab tapi Allah taala sebut satu perkara Allah taala kata wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata ha disebut sini Allah taala kata kami ni telah jadikan kamu semua ni sebagai umat yang pertengahan Pertengahan ni maksud apa? Macam-macam ahli tafsir saya tak sebutlah di sini banyak-banyak. Tapi pertengahan ni bukan sederhana. Ha, ada orang terjemah sederhana. Bukan. Bukan sederhana. Sebab sederhana ni lah maknanya semayang tujuh belah rakaat tau. No, satu, satu hari kita semayang berapa? Ha, 17 tujuh belah banyak sangat. Lapan. Kita semayang sembilan sudahlah. lah. Ha, lapan setengah. Lapan rakaat setengah. Itu bukan itu sederhana. Takut salah faham. Itu bukan sederhana tu. 5 kali satu hari kita semayang 2 kali setengah Sudahlah, itu sederhana tu bukan sederhana, tu maknanya Tak cukup Tak cukup apa tu, tak cukup rakan man. Tak cukup Kalau 5 kali satu hari, mesti semayang 5 kali Ah ha, gitu Itu baru sederhana, itu baru wasata Jadi wasata sini Setengah ulama' terjemah adalah adil Setengah ulama' terjemah Adalah maknanya orang yang tidak melampau Melampau sangat pun tak boleh kurang sangat pun tak boleh ha, gitu. maksudnya ada setengah kita ni penafsiran ulama ada setengah kita ni oh agama dia tak boleh, tak boleh semua tak boleh kenapa tak semayang ni lepas isyak dua rakaat kenapa tak semayang eh kan tu sunat, orang nak semayang dia semayang, orang tak nak semayang, tak apa eh, itu janganlah marah, tapi kalau orang tu tak semayang isyak ah ha, itu boleh, ha, macam tu itu barulah, dia kata orang yang pertengahan tak ekstrim gitu. Ha, dia panggil, la taksir wala al-melampau. Ha, tak kurang, jadi juga tak ni. Ha, itu baru betul. Itu contohnya kan, ni. Eh, jadi Allah SWT sebut lagi, selepas daripada tu, litakunu syuhada'a ala'nas. Kita semua ni kena jadi syuhada'. Dia kata. Kita umat Islam ni mesti jadi syuhada'. Apa maksud jadi syuhada'? Syuhada' ni maksudnya ialah saksi'. Syuhadat ni adalah maknanya yang saksi. Tak habislah malam ni. Juzuk yang kedua ni. Panjang cerita saya nak baca ayat ni. pesakit kiblat ni. Tak apa kot kita sambung-sambung. Tak jadi 16 ni lah. Tak jadi 29 kali dah Jadi 50 kali ni. Oh, kita maaf pengirat eh? <laughs> Biar kita faham ayat ni betul-betul nak cerita ni. Jadi Allah Ta'ala kata. Kamu semua ni aku nak jadikan sebagai syuhadat. Alatnas. Ala syuhadat ni maknanya saksi saksi apa? saksi ni macam ni lebih kurang ni, kalau saksi di mahkamah tu, kita panggil witness tak no, eh ha. mahkamah panggil hakim, mana saksi? panggil saksi seorang kata satu kereta langgar budak-budak yang sedang tunggu depan sekolah kata. 10 orang mati ha, sebuah kereta BMW plate dia, ha, nombor dia BDD. Oh ni pelik sikit lah nombor dia. Tak ada lagi. BDD ni selangor. <laughs> dia kata di Brunei ni. BDD. BDD 5500 kata. Contoh lah ni. Ha, jadi tak ada orang tengok pun. Seorang saja yang tengok. Nombor kereta tu. Dia langgar budak-budak mati semua. Dia pun cabut lari. Langgar lari nama dia. Lari. Security tu tengok nombor kereta tu. Datang polis. Tanya macam mana ni budak-budak mati 10 orang ni habis dah darah-darah ni siapa yang langgar ni tak tahu tak tahu security pun kata aku pun tak tahu tak tahu ah tu maknanya dia tak jadi syuhada dia tak jadi saksi dia tak nak jadi saksi sebab kata susah aku ha. jadi salah orang Islam ni ni dia salah kalau tak nak jadi saksi dia mesti jadi saksi kalau dia tahu satu-satu perkara tu Aa, jadi contoh-contoh dalam ayat ni Allah Subhanahu Wa Taala kata kamu semua wahai umat Islam aku nak jadikan kamu ni menjadi saksi kepada manusia. Apa maksud saksi sini? Yaitu saksi bahawa semua manusia atas dunia di zaman masing-masing tahu tentang Islam ni. Maknanya dah sampai Islam pada mereka kalau mereka kata eh ya Allah ni dalam ayat lain soal ni Allah Taala kata nanti hari kiamat nanti Orang-orang yang kafir ni akan berkata kepada Allah Ya Allah kami tak tahu pun ha, Dia kata tak tahu pun Islam ada ke Islam? Kami tak tahu pun Islam ha, Pada masa tu Allah Ta'ala Akan panggil saksi Siapa dia saksi? Orang yang hidup pada tahun 20-25 ha, gitu. Jadi kalau di kampung Madang kau memanggil ni Minta maaf Ada sebut Orang kata orang bukan Islam Dia tak tahu pun kata Oh Islam tu betul Saya fikir semua betul saya fikir Kristian betul, Yahudi betul, Hindu betul. Saya fikir semua betul. Tak ada orang beritahu saya pun. Ha, pada masa tu Allah Ta'ala akan panggil orang yang hidup di Kampung Madang, Kampung Maris tahun 20-25. Tanya dia. Kamu beritahu tak dia? Ha, saya tinggal kampung lain. Selamat saya. Don't, tak selamat juga. Saya kampung saya. Ha, maknanya tu. Maknanya. Itu maksud saksi. Jadi kalau dia kata kamu beritahu tak pada dia? tiba-tiba saksi kata, "Eh, kami dah beritahu kepada kamu dah. Kamu jangan buat pandai-pandai. Ni cerita di mahkamah Allah Taala." Jadi kalau kata, kami semua dah beritahu. Betul tak Haji? Betul, betul, betul kami dah beritahu semua. Ah, ha, maknanya kita dah jadi saksi, maknanya orang tu pembohong. Tiba-tiba lah. mereka kata dia kata, dia kata saya tak tahu. Saya tak tahu pun? Tanya betul tak awak tak beritahu? Yang eh, maaf lah Allah ke depan. Yang <laughs> betul tak awak tahu Eh betul betul. Saya tak beritahu tu. Ha, maknanya yang ni dulu kena, yang ni kemudian kena. Ha, itulah maksudnya orang Islam semua ni adalah pendakwah. Orang Islam semua adalah kena tabligh, kena menyampaikan. Orang Islam semua kena jadi saksi. Tu maksud ayat ni. Ha, boleh tengok insya-Allah terjemahan, boleh tengok tafsiran kepada ayat ni, semua ulama kata itulah maksud dia. Jadi Allah Taala kata litakunu syuhada'a 'alan nas wa yakun ar-rasulu alaikum kerana rasul telah menjadi saksi kepada kamu semua. Apa maksud rasul telah menjadi saksi? Masa nabi kita di hujung-hujung hayat dia, hujung akhir umur nabi, nabi telah naik ke atas bukit ha, dalam apa ni dipanggil Hajjatul Wadah dipanggil. Nabi sampaikan satu khutbah. Khutbah tu dipanggil khutbah terakhir nabi apa Nabi kata dalam khutbah tu Nabi kata hai manusia semua hujung-hujung dia curamah panjang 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 kemudian dia kata wahai manusia semua aku telah menyampaikan betul tak ni ha. orang Islam pada masa tu semua betul ya Rasulullah kau telah menyampaikan jadi maksudnya kami dengar semua dah jadi kalau kami tak buat juga salah kami ha, tak boleh jawab dah kami tak tahu tak tahu sebab apa Rasul kata hal ballartu Nabi kata Allahumma fashhad Nabi kata, "Ya Allah, mereka dah mengaku semua. Engkau jadi saksi sekarang ni bahawa mereka telah ni." Itu zaman Nabi, Nabi dah meninggal. Nabi dah pergi dah. Yang tinggalnya ialah kita. Datanglah Syarif Ali, datanglah ke Brunei. Dia pun ceramah, ceramah sana ceramah sana, akhirnya alhamdulillah kita semua masuk Islam. Selamat Syarif Ali. Tinggal pula orang yang lepas Syarif Ali pula sampai kita, kitalah pula orang bertanggungjawab. Itu maksudnya Rasul menjadi saksi untuk orang-orang yang hidup di zaman Nabi dan kita ni menjadi saksi kepada orang yang hidup di zaman kita bahawa kita ni menyampaikan agama. Itulah sebab itulah ulama kata sini aa, apa ni besar tanggungjawab orang Islam ni. Itulah maksud dia daripada orang Yahudi, dulu kerja ni kerja orang Yahudi ni bukan kerja orang Islam, orang umat Nabi Muhammad, tapi orang Yahudi tak boleh pakai dah. Sebab berpindah kepada umat Nabi Muhammad SAW. Sebab itulah dia kata surah Al-Baqarah ni, kenapa banyak dia cerita tentang orang Yahudi? Kerana Allah tak pakai. Orang Yahudi ni perangai dia macam ni, macam ni, macam ni. Orang Islam semua jangan jadi seperti orang Yahudi. Wallahu a'lam bisawab. 143 144 kita semua akan datanglah insyaallah semangat sikit malam lepas raya ni kan Uh, ah, jadi wallahu alam bismillahirrahmanirrahim wal ala asri innal insana lafi khad wa, wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh